Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Saya doakan saudara dan saudari sihat walafiat. Saya mengikuti dengan dekat perkembangan kes-kes COVID-19 pada masa ini. Saya pasti saudara dan saudari seperti juga saya sentiasa mendapatkan perkembangan terkini mengenai situasi penularan COVID-19 di negara kita. Saya hari ini bersiaran secara langsung melalui Facebook Live. Daripada kejayaan kita membendung wabak ini hingga ke satu digit pada satu ketika dahulu, kini telah berlaku peningkatan kes-kes harian baru COVID-19 hingga mencecah tiga digit. Perkembangan ini amat membimbangkan kita semua. Seperti mana yang kita ketahui, peningkatan kes baru COVID-19 pada masa ini ada kaitannya dengan kes-kes yang berlaku di Sabah dan Kedah. Di negeri Sabah, sebahagian besarnya berpunca daripada pendatang tanpa izin daripada negara jiran. Mereka ini sebahagiannya positif COVID-19. Apabila ditahan di pusat tahanan, mereka menjangkiti tahanan lain. Baris ini juga telah menjangkiti kaki tangan pusat tahanan, ahli keluarga mereka dan komuniti setempat. Begitu juga di negeri Kedah. Virus ini sebahagian besarnya merebak dalam kalangan tahanan penjara selain terdapat kluster-kluster baru dalam komuniti. Kerana itu, bilangan mereka yang positif COVID-19 meningkat secara mendadak sejak beberapa minggu yang lalu. Saya akui kempen pilihan gaya di negeri Sabah juga menjadi antara punca peningkatan kes-kes COVID-19. Pilihan gaya negeri Sabah terpaksa diadakan Apabila Tuan Yang Terutama, yang di Tuan Negeri Sabah, membebarkan Dewan Undangan Negeri Sabah pada 30 hari bulan Julai yang lalu. Ini sesuatu yang tidak dapat dielakkan kerana kita tertakluk kepada peruntukan di dalam perlembagaan. Pilihan raya mesti diadakan dalam tempoh 60 hari selepas Dewan Undangan Negeri dibubarkan. Dan ini tidak boleh ditangguh. Saya sedar Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia telah menetapkan SOP tertentu bagi memastikan wabak COVID-19 tidak merebak akibat kempen pilihan raya yang diadakan. Tetapi malangnya ada SOP yang tidak dipatuhi. Misalnya penjarakan sosial. Ketika saya turun berkempen di banyak tempat saya lihat SOP mengenai penjarakan sosial agak kurang dipatuhi. Walaupun hampir kesuhan memakai pelitup muka, tetapi masih ramai yang duduk dekat-dekat dalam keadaan yang agak sesak. Hingga kan saya terpaksa membuat SOP tambahan saya sendiri. Saya datang dengan kereta terus ke pentas tanpa melalui khalayak ramai. Ketika mula berucap, saya peringatkan semua yang hadir supaya patuhi SOP yang ditetapkan. Duduk jangan rapat-rapat, pakai pelitup muka dan sentiasa basuh tangan atau gunakan sanitizer. Selepas habis berucap, saya terus masuk kereta dan meninggalkan tempat ceramah. Dengan itu saya tidak bersalam ataupun menyentuh sesiapa. Saya juga mengingatkan pegawai-pegawai saya supaya tidak mengatur kempen saya di kawasan zon merah. Walaupun menerima undangan, saya terpaksa tolak dengan baik. Ya, kalau diikutkan, saya ingin berkempen di semua tempat. Tetapi saya juga memikirkan tentang kesihatan dan keselamatan orang ramai yang hadir ke tempat-tempat berkempen, pegawai-pegawai saya dan diri saya sendiri. Namun hakikatnya telah ada mereka yang dicangkiti COVID-19 ketika berada di negeri Sabah. Dan ini suatu yang amat mendukacitakan kita. Tindakan awal kerajaan ialah mempertingkatkan kawalan sempadan di negeri Sabah dengan menambah jumlah anggota keselamatan yang bertugas dan mengatur gerak aset-aset seperti kapal dan bot peronda untuk mengawal sempadan perairan negara. Beberapa daerah di Sabah dan Kedah juga telah diisytiharkan kawasan perintah kawalan pergerakan diperketatkan secara bersasar atau Targeted Enhanced Movement Control Order untuk menghalang wabak ini daripada menular ke tempat-tempat yang lain. Kerajaan juga mewajibkan mereka yang datang daripada Sabah supaya melakukan ujian saringan ketika mereka tiba di lapangan terbang. Petugas Kementerian Kesihatan juga akan membuat penilaian risiko ke atas setiap individu yang tiba. Sekiranya didapati positif, mereka akan diasingkan dan dirawat di hospital. Selain itu tindakan mengesan, mengasing dan merawat mereka yang dicakiti juga dilipat gandakan. Sehingga semalam, seramai 18,712 orang daripada 13 kluster di negeri Sabah telah pun disaring dengan 1,584 orang didapati positif COVID-19. Di negeri Kedah pula, seramai 53,097 orang daripada 9 kluster telah disaring dengan 888 orang didapati positif. Semua yang didapati positif telah diasingkan dan dirawat di hospital. Langkah-langkah susulan sedang giat dijalankan untuk mengesan dan membuat saringan ke atas kontak rapat pesakit-pesakit COVID-19 yang telah dikenal pasti. Saya memberi jaminan bahawa usaha untuk mengesan kontak rapat adalah lebih mudah pada masa ini berbanding di peringkat awal penularan COVID-19 dahulu. Ini kerana 17 juta penduduk Malaysia telah menggunakan aplikasi MySejahtera. Dan jika dikira jumlah pengguna aplikasi ini beserta tanggungan atau pasangan mereka, ratusan rakyat yang menggunakan aplikasi MySejahtera dianggarkan telah melebihi 60%. Ini adalah satu perkembangan yang positif dalam usaha kita untuk menghadapi pandemik ini. Kita hidup dalam norma baru. Menggunakan aplikasi MySejahtera adalah antara norma baru yang mesti kita budayakan. Jadi saya menyeru kepada saudara dan saudari yang masih belum mendaftar dengan MySejahtera supaya segeralah mendaftar. Saya juga lebih yakin dengan kesiapsiagaan petugas barisan hadapan dan sistem kesihatan negara kita untuk membendung penularan wabak ini. Saya diberitahu oleh Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham bahawa kita mempunyai ventilator, PPE, peralatan dan ubat-ubatan yang mencukupi. Jumlah katil di hospital-hospital yang dihususkan untuk merawat pesakit COVID-19 juga mencukupi dengan kapasiti penggunaan pada masa ini sekitar 29% sahaja. Dan ini bermakna sistem kesihatan di negara kita lebih bersedia pada masa ini untuk menangani penularan wabak COVID-19 di dalam komuniti berbanding pada masa lalu. We are now better prepared than before in terms of experience and manpower, we know the behavior of the virus better and we have enough facilities and equipment. but we need to break the transmission of the virus. and the best way is to stay at home, especially in the areas where targeted control movement order is enforced. we must flatten the curve. we did it before and i firmly believe we can do it again. Saudara dan saudari yang saya kasihi sekalian, mengenai isu kuarantin, saya ingin tegaskan tidak ada double standard dalam mematuhi arahan kuarantin. Saya sendiri pada masa ini sedang menjalani kuarantin di rumah setelah saya mempengusikan satu mesyuarat yang dihadiri oleh seorang menteri yang kemudiannya disahkan positif COVID-19. Ini adalah SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Sebagai Perdana Menteri, saya tidak terkecuali daripada tertakluk kepada SOP. Ini adalah kali kedua saya menjalani kuarantin di rumah sejak pandemik COVID-19 melanda negara kita. Saya mesti patuh kepada peraturan. Bersama-sama saya yang dikandaki menjalani kuarantin di rumah ialah tujuh orang menteri dan enam timbalan menteri. Semua mereka ini juga tidak terkecuali daripada mematuhi arahan kuarantin. Mereka mesti patuh kepada peraturan dan tindakan boleh diambil sekiranya mereka ingkar. Jadi COVID-19 ini tidak mengenal pangkat ataupun darjat. Virus ini boleh menjangkiti sesiapa saja. Dan oleh kerana itu SOP yang telah ditetapkan oleh pihak berkuasa mesti dipatuhi oleh semua orang. Walau apapun kita tidak boleh leka. Saya jangkakan kes-kes COVID-19 ini akan meningkat dalam waktu yang terdekat. Dan ini kerana pihak Kementerian Kesihatan sedang menjalankan ujian saringan secara lebih agresif termasuklah di penjara dan pusat-pusat tahanan. Dan sejak beberapa minggu yang lalu, kes-kes positif dalam kalangan tahanan di penjara menyumbang kepada sebahagian besar peningkatan jumlah COVID-19 di negara kita. Sebagai ketua kerajaan, saya memantau secara dekat pergambangan kes-kes COVID-19 ini. Saya akan membuat keputusan-keputusan penting untuk membendung baris ini daripada terus menular dalam masyarakat kita dan ini termasuklah pelaksanaan perintah kawalan pergerakan diperketatkan secara bersasar ataupun temko di kawasan-kawasan yang dikenalpasti sebagai zon merah walaupun berada dalam kuarantin saya mengadakan sidang video secara harian dengan menteri-menteri dan pegawai-pegawai kanan kerajaan untuk mengurus Covid-19 ini ini adalah keutamaan saya pada masa ini Inilah norma baru yang sering kita perkatakan. Yang penting ialah kita mesti bersama-sama dalam mengharungi keadaan yang sukar pada masa ini. Saya harap saudara dan saudari tidak mudah panik atau membuat kesimpulan sendiri berhubungan situasi yang sedang dihadapi oleh kita semua. Elakkan penyebaran berita-berita palsu yang boleh menyebabkan kita keliru. Keputusan-keputusan yang dibuat oleh kerajaan, khususnya menerusi sidang khas Majlis Keselamatan Negara mengenai pengurusan COVID-19 ini adalah berasaskan kepada data, kepada fakta yang dikumpul menerusi sumber-sumber yang berotoriti. Saya tahu ramai di luar sana yang ingin memberikan pandangan kepada kerajaan mengenai pengurusan COVID-19 kerana anda semua prihatin. Ada yang menghantar mesej secara pribadi kepada saya. Ada juga yang membuat komen di media sosial. Saya amat mengandungkan pandangan saudara dan saudari sekalian. Semuanya saya berikan perhatian. Mana-mana pandangan yang baik, kita bincangkan di peringkat sidang khas Majlis Keselamatan Negara. Kerajaan sentiasa mendengar dan memperbaiki serta menerima teguran dalam menangani wabak Covid-19 ini. Yang penting ialah kita tidak mudah untuk menuding jari mencari kesalahan mana-mana pihak. Saya tahu ada pihak yang sengaja menangguk di air keruh pada waktu ini dengan mempolitikkan masalah yang sedang dihadapi oleh negara. Jangan kita pedulikan mereka. Kita mesti fokus pada usaha untuk menangani pandemik ini secara bersama-sama. Setakat hari ini, kita tidak memikirkan soal melaksanakan perintah kawalan pergerakan di seluruh negara atau total lockdown. Langkah ini jika dilaksanakan sekali lagi, boleh membawa kesan besar yang dikhawatiri akan meruntuhkan sistem sosial dan ekonomi negara. Na'udzubillah. Apa yang akan dilakukan oleh kerajaan ialah melaksanakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan secara bersasar di kawasan-kawasan yang dikenal pasti mempunyai kes-kes COVID-19 yang tinggi. Dengan ini, aktiviti ekonomi dan sosial di kawasan-kawasan lain yang tidak terjejas boleh diteruskan dengan amalan SOP yang ketat dan penguatkuasaan undang-undang yang tegas. Saya percaya kesiapsiagaan sistem kesihatan kita akan membolehkan kita menangani penularan COVID-19 tanpa perlu kita menutup sektor-sektor ekonomi yang pernah kita lakukan sebelum ini. Setakat ini proses pemulihan ekonomi berjalan dengan lancar. Apa jua keputusan yang diambil kerajaan perlu mengambil kira kepentingan 15 juta rakyat kita yang sekarang ni keluar bekerja. Ini penting bagi menjamin kelangsungan hidup rakyat dan kestabilan ekonomi negara. Saya tahu ramai ibu bapa yang bimbang mengenai anak-anak yang hadir ke sekolah. Setakat ni kerajaan memutuskan untuk menutup sekolah-sekolah di kawasan zon merah. Kawasan-kawasan yang zon merah tersebut adalah Kota Kinabalu, Penampang, Putatan, Tawau, Lahad Datu, Kunak dan Sempurna di Sabah. Kementerian Pendidikan Malaysia pula sentiasa memantau keadaan kes COVID-19 di sekolah di seluruh negara. Jika ada Sebarang kes COVID-19 melibatkan warga sekolah KPM akan bekerjasama rapat dengan Kementerian Kesihatan Malaysia dalam menanganinya. Dan dalam hal ini Kementerian Kesihatan akan memaklumkan kepada Kementerian Pendidikan langkah-langkah yang perlu diambil bagi menjamin kesihatan dan keselamatan murid, guru dan kakitangan sekolah. Jika perlu keputusan mengenai penutupan sekolah di seluruh negara akan dibuat di peringkat sidang khas Majlis Keselamatan Negara mengenai pengurusan COVID-19 setelah menerima nasihat daripada Kementerian Kesihatan Malaysia sekiranya terdapat keperluan untuk menyekat pergerakan rentas negeri sidang khas Majlis Keselamatan Negara akan berbincang dan juga membuat keputusan mengenainya saya memberi jaminan notis yang mencukupi akan diberikan kepada orang ramai sebelum sebarang keputusan dilaksanakan supaya tidak ada siapa yang terkandas. Saya diberitahu mesyuarat MKN yang dipengusikan oleh Datuk Seri Ismail Sabri, Menteri Kanan Pertahanan pagi tadi, telah membuat keputusan untuk menyekat pergerakan antara, antara negeri Sabah dengan Semenanjung, Sarawak dan Labuan ia akan berkuat kuasa mulai hari esok. Setelah berbincang dengan Datuk Seri Ismail Sabri, saya telah membuat keputusan untuk memberi lebih banyak masa sebelum sekatan ini dilakukan. Keputusan ini saya buat bagi mengelakkan ramai penumpang yang bakal terkandas akibat kesuntukan masa membuat perubahan kepada jadual perjalanan mereka. Dan tarikh baru sekatan pergerakan antara negeri Sabah dengan Semenanjung akan berkuat kuasa mulai 12 Oktober 2020 jam 12.01 tengah malam hingga 25 Oktober 2020. Kerajaan juga sedang meliti cadangan untuk menghadkan majlis dan perimpunan orang ramai bagi mengurangkan kebarangkalian jangkitan wabak COVID-19 ini. Ini termasuklah persidangan-persidangan besar kenduri kahwin serta majlis perhimpunan orang ramai. Walau bagaimanapun, kerajaan akan mendapatkan input daripada KKM terlebih dahulu sebelum melaksanakannya termasuklah cadangan mengadakan SOP tambahan jika perlu. Yang amat dikendaki pada masa ini ialah kita semua mesti patuh kepada SOP dan arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan. Petugas di barisan hadapan dari agensi-agensi penguatkuasaan akan dikerah semula ke tempat-tempat awam untuk memastikan pematuhan ini. Jika ada yang melanggar undang-undang, hukuman kompaun dan lain-lain akan dikenakan tanpa mengira pangkat dan darjat. Maaflah jika Abah ini mula menggunakan rotan sekarang. Marilah kita hadapi perang menentang COVID-19 secara bersama-sama. Ingat, kita pernah berjaya melandaikan lengkong jangkitan COVID-19 sebelum ini. Saya percaya dan yakin kita akan dapat bersama-sama melandaikannya sekali lagi. Insya-Allah, kita doakan mudah-mudahan kita semua akan menang akhirnya. Terima kasih. Wabillahi wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh